Tunggu lagi delay. Konten waktu itu bagus sekali. Guys, apa itu iPhone? Epic fail. So it must be careful. And chime all gone. Especially. Nuk ketinggalan orang seoposing gunungan yang itu kan mas, heh? Hah? Nalip atau nolip? Nolip, nolip. Dilip itu loh. Dilip. Dilip tak mas? Dilip. Jangan. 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 J